Hai, selamat sejahtera kepada semua. Saya Sean daripada Blaster Mania. Okey, video kali ini cuma sekadar untuk nak bagi tahu kita dah ada website baru. So, alamat websitenya apa? Ini dia. www.blastermania.com. Okey. Selepas anda masuk ke page Blaster Mania ni, anda bolehlah tengok-tengok, tekan-tekanlah. Bukan semua button ni dah ready, tetapi yang penting anda tengok-tengokkanlah. Sini ada produk-produknya. Dan sekarang Sean baru saja buat hari ini, iaitu promotion Merdeka. So, kepada siapa yang nak tengok item promotion, datang kepada Water Gel Blaster dan masuk kepada page Water Gel Blaster ni. Di sini ada kategori. Kategori Merdeka Promo. Anda datang ke kategori Merdeka Promo. So, tekan Merdeka Promo. Ha, ini dia. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 item. Ada 9 item di sini. So, sementara kita carikan lebih banyak promo. So, anda layan-layankanlah dahulu 9 item di sini ya. So, kalau nak order tu senang saja. Contoh, kalau anda nak Punisher, tekan Punisher. Dah masuk Punisher ni, anda lihat-lihatlah sikit. Walaupun gambar tu saya tak banyak, saya letak satu saja. Sebab Sean ni baru saja belajar nak adding apa produk. Lepas tu macam mana nak main-mainkan dengan editing dia lah ni website ni. First time dia buat macam ni. So, belum masa lagi sebab Sean ni memang budak yang kira apa buta IT lah, that's why perlukan masa. Tapi apa yang penting di sini adalah memang anda kenalah tengok harganya. So daripada harga asal ni 360 dah jadi 260, memang ada postage untuk semenanjung RM20. Dan ini yang penting, this is a pre-order item and it will take 3 to 4 week waiting time after payment to get the item. Artinya ini adalah produk pre-order, RM260 anda bayar termasuk dengan postage untuk semenanjung RM20, artinya RM RM280. Dan produk ni pre-order, dah bayar, anda perlu tunggu 3 ke 4 minggu sebelum barang ataupun item ini sampai di tangan kami dan kami akan postkan kepada anda. Dan juga di sini, please don't, we do not ship to Sabah and Sarawak at the moment. Only to Peninsula Malaysia. Artinya kita tak boleh nak hantar ke Sabah, Sarawak sementara ini. So, hanya untuk semenanjung Malaysia saja. Kalau anda berminat nak dapatkan apa-apa produk daripada kami di Sabah, cubalah WhatsApp Sean di 012-6726-8802 ataupun tengok-tengokkanlah nombor kami di page Facebook kami tu. Banyak nombor Sean ada kat sana. Nak beli, add to cart. Nak beri berapa piece, anda masukkan saja. Ni 1, 2, 3, 4, 5. Contoh kalau 1. Add to cart. Dah masuk dalam cart ni. Ni dah add lah. Kalau anda beli satu sahaja, anda terus view cart. Kalau anda nak teruskan shopping, anda kembalilah kepada page sebelum ini dan bolehlah anda nak masukkan item-item yang lain. Katakan kalau anda nak buat bayaran, terus kepada view card, tengoklah card anda ni. So, item dia di sini, 1 HE Punisher V2 atau promotion 2 RM 260 dengan shipping, enter your address to view shipping. Oh, okay, sorry. Sebab anda perlu masukkan alamat dulu, baru boleh nampak shipping sebab kita dah set di mana. Okay, proceed to check out. Anda masukkan alamat dan nanti dia akan tunjuklah shipping tu berapa. Kalau contoh, boleh ke? Ya, anda masukkanlah saja alamat nanti. Dan di sini patut dia akan tunjuk RM20 sebab semenanjung memang RM20 lah. So, jadi total dia RM280 dan anda place order dan lengkapkanlah pilihan anda sama ada anda nak bayar dengan local bank transfer FPX ataupun anda nak menggunakan credit card. Itu saja. Selepas anda lengkapkan semua butiran bayaran nanti, dah buat bayaran, dia akan hantar confirmation kepada email anda. So, anda perlulah isikan email nanti ya. Itu saja secara ringkas. Alright, kepada sesiapa yang
baru saja mengikuti kami, inilah website kami. Website baru yang tak bolehlah dikatakan baru, sebenarnya dah siap lama, cuma Sean tak ada masa nak pergi belajar, so dah terbengkalai lah kat sini, lama dah. Dan sekarang barulah ada masa nak belek-belek sikit, so hari ini consider first day lah. Sean announcekan website baru kami, iaitu blastermanias.com. So, saya rasa sampai di sini sajalah video pengenalan kali ini untuk website. Kalau anda tak faham, bolehlah anda PM pada Sean, ya. Carilah nombor Sean di page Facebook kami, iaitu Blastermania juga. Alright, kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye.